sekali kalau dia ada. Tu git kan? Ha, git jangkut kan? Git dang. Dang sikit. Yang betul yang tu ni. Ni saya tak boleh ubat. Apa? Pening. Okay, now. Boleh lah. Astaghfirullahaladzim. Allah. Nak bagi rasa puas sikit lah. Jatuh. Allah. Ada gincu. Cemeng. Cemeng tu. Kencing. Wajak ada kencing. Baik ya. Okey. Ubat mabuk. Batu tu ni. Ya. Batu. Aku dah. Batu tadi tu.